Malaysia memulakan aksi dengan penuh yakin apabila mengasak kubu lawan bagi memburu gol pembukaan. Selepas 12 minit permainan, The Speedy Tigers berada di hadapan mengusi pukulan sudut penalti Muhammad Razi sebelum tonggak pertahanan itu melengkapkan satu lagi pukulan sudut penalti pada minit ke-21. India yang melakukan serangan bertali arus berjaya merapatkan jurang gol menerusi pukulan sudut penalti pada minit ke-32. Skuad kendalian Sardar Singh yang menduduki ranking ketiga dunia menyamakan kedudukan melalui gol padang SB Sunil sebelum India kemudiannya memimpin perlawanan menerusi Nilam Sanjib Ziz. Tersentak dengan jaringan itu, Malaysia bangkit menyamakan kedudukan sekali lagi melalui pukulan sudut penalti Muhammad Narazi sekaligus melengkapkan hat-trick. Kedudukan seri tiga sama itu kekal sehingga tamat perlawanan. Mix feeling pada saya. First kali seperti saya katakan, kalau you play well, you need to win. Sama dengan Korea, we played well, we didn't win. So it's not a good thing. Tapi we have to learn from that. Tapi yang apa yang menggembirakan saya adalah scoring ratio daripada Razi penalti corner kita. Even last minute pun kita dapat, mungkin scoreline would have changed to 4-3. Dan keduanya adalah mentality, winning mentality kita. We still keep fighting until the end. Malaysia yang seri dua sama menentang Korea Selatan semalam perlu menang berdepan Jepun pada 31 Mei untuk mara ke perlawanan akhir.